Aduh. Oke, ini update engine lagi tuh, eh. Subscribe nak tengok. Abang test bawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Tawar. Oke, ini update engine untuk C70 hari tu. Oke, C70 pakai head block EFI. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan locengnya. Oke, jadi kita tengok di bahagian sini masih mengekalkan lagi C70 punya engine. Cuma bahagian head dengan blok dia pakai high power lah. Exhaust pakai yang bukan kaleng-kaleng punya. Okey, jadi yang ni lah spek dia. Sistem pakai sistem CDI. Uju tak pakai CDI racing sebab pakcik ni dia nak perambat lembu je. Jadi tak perlulah pakai CDI racing. Kalau lembu tu lepas potong dia, lepas perambat dia, jadi boleh lah pakai CDI racing. Tolong start engine jap. C70. Boleh kan? Boleh hidup kan? Update. Hidup. Okay, ni update engine lagi tu, eh. Wong, abang, test. Subscriber nak tengok. Abang test bawa. Test bawa. Sebab blok besar, eh. Ada terangkat tak? Oh. Jauh pergi ya. Oh, ni bukan. Okay. Minyak habis, eh, bang? Minyak habis. Oh ya, motor baru kan, dia tak isi minyak banyak. Ada ringan, bang? Ada ringan. Ringan. Okey, masih, bang.